Negara Rahmah Ummah Sejahtera, tema sambutan Maulidur Rasul tahun ini mengajak umat Islam saling berpegang teguh mengikut ajaran sunnah wal jamaah dalam semangat perpaduan bersama. Pada masa sama, menjadikan keperibadian unggul baginda Nabi Muhammad SAW sebagai model terbaik membentuk ukhuwah dalam kalangan masyarakat pelbagai kaum dan agama di negara ini. Laporan Dian Fatihah Maknoh. Nabi Salam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan ke dunia ini sebagai pembawa rahmat yang memberi petunjuk kepada manusia sekalian alam untuk saling mengasihi saudara yang lain meskipun berlainan agama dan ideologi. Peristiwa bersejarah Islam yang melakar erti perpaduan sebenar direkodkan menerusi Piagam Madinah yang diasaskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tahun 622 Masihi bersamaan tahun pertama Hijrah. Menerusinya, kota Madinah menjadi saksi pusat perpaduan rakyat pelbagai bangsa dan agama dan Islam sebagai paksinya. Mengambil contoh terbaik Rasulullah dalam mencorak peradaban hidup bermasyarakat dan menghidupkan semangat perpaduan dalam era yang penuh mencabar ini, Timbalan Mufti Wilayah Persekutuan Ustaz Hashim Saleh menyeru umat Islam sentiasa mengamalkan sikap toleransi dan menghormati perbezaan yang ada. Contoh teladan yang ada pada Rasulullah terlalu banyak, tapi perkara yang paling penting ialah sikap toleransi yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila berhadapan dengan masyarakat sama masyarakat Islam dan Muslim, mereka bagi dia sentiasa ada sikap toleransi, bertolak ansur, tidak apa cepat bertindak secara melulu dan sebagainya. Ini satu sifat yang patut dan perlu kita contohi di kalangan umat Islam kita untuk mewujudkan suasana harmoni, perpaduan, kerjasama dan sebagainya. Sementara itu, bagi pendakwah terkenal Ustaz Muhammad Farid Ravi Abdullah, umat Islam hendaklah mencerna akhlak dan budi pekerti yang diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam memelihara perpaduan dengan orang bukan Islam. Nabi sallallahu alaihi wasallam telah beritahu bahawa warna kulit is no issue, bahasa bukan isu, kebangsa bukan isu. Semua itu tidak isu. Yang akan memuliakan awak di sisi Allah besok ialah takwa. So itu satu. Nabi tunjuk kepada kita erti perpaduan. Maksud erti kasih sayang sesama orang, sesama manusia. Berpangkat, tidak berpangkat. Kan orang yang ada kedudukan, orang tak ada kedudukan, orang kaya, orang miskin, Islam mesti melihat dengan pandangan kasih sayang. Kita tak akan jumpa dalam sejarah ini Nabi memperkecilkan, mempersendakan atau menghina mana-mana kaum atau mana-mana umat, melainkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sentiasa mengharapkan Islam akan sampai kepada mereka. Jelasnya, bagi mengembalikan kegemilangan umat Islam supaya dapat hidup dalam suasana yang bersatu padu adalah antaranya dengan meningkatkan kecintaan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, menghidupkan sunnah baginda dalam kehidupan, sentiasa membaca kisah-kisah Nabi serta berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aktiviti perarakan sambil berselawat ke atas Nabi Muhammad SAW yang akan diadakan pada Sabtu ini diharapkan dapat menyegarkan ingatan dan kecintaan kepada Rasulullah SAW, terutamanya kepada kanak-kanak. Malah, perarakan ini sekaligus dapat memupuk silaturahim antara masyarakat di negara ini selain bersama-sama memperingati Hari Keputeraan Nabi Muhammad SAW yang dicintai. Dian Fatihah Maknoh, RTM.